Okay. Hari ni kita nak unboxing ECU untuk NVX 155 ataupun dikenali sebagai AEROX 155, Yamaha AEROX. Di Malaysia Yamaha NVX. So saya beli ECU ni dekat Jalan Bukit Kemuning, Shah Alam. Beli daripada Shopee. So, okey lah. Kita buka. ECU REDLEO. Okey, dekat belakang ni ada tulis adjustable function, injection fuel, injection angle, ignition time, air fuel ratio, apa ni, compression temperature, compression map, setup air fuel, idling. REDLEO. NVX. Nice. Okay. Okay, mari kita buka apa ada di dalam. Kita buka. Macam ni rupanya. Okey, selesai buka. Ada okey, USB. Okey, ni boleh connect dengan komputer. Okay. Lagi ada apa ni? Maybe ni dia punya software. Oh, button dia mode. Okay. Boleh tukar mode. Yeah. Ini dia ECU nya. Nampak tak? Tulis apa ni? Terang sangat ke? Malaysia version REDLEO V3 Pro. Button change map 2019. Okay.
Okay, nanti kita pasang. Lepas tu saya mau test dia punya pargi, dia punya power macam mana. Dia kata kalau standard punya engine boleh pasang plug and play. So engine saya adalah standard, boleh lah kot plug and play. Okay. That's all for today.